Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Sharif and today we are going to do some Python exercises to polish our programming skills. Let's go! Baiklah, pada hari ini kita akan melakukan beberapa latihan function lah dan juga program-program, aspek-aspek programming yang lain untuk memantapkan lagi kita punya kefahaman dalam programming, kerana dengan latihan kita akan lebih memahami apa yang kita belajar selama ini. So video ini akan ada dua bahagian, di mana bahagian pertama saya akan terangkan soalan-soalan yang kita akan lakukan, which is pada video ini kita akan ada 3 soalan yang kita akan lakukan, dan di bahagian seterusnya saya akan tunjuk cara anda ingin menjawab soalan-soalan ini. Jadi kita akan mulakan dengan penerangan 3 latihan yang kita akan buat, di mana kita akan mengimplementkan 3 function. Okay, function yang pertama yang kita akan buat adalah function even sum, di mana function ni akan menerima list of integers, list of numbers, nombor-nombor, nombor bulat. Contoh input yang kita boleh dapat adalah list 1, 2, 3, 5 ataupun list 3, 5, 6, 7, 8 atau boleh panjang lagi. Tujuan function ni, kalau anda faham dengan cara penulisan even sum, basically kita akan menambahkan, kita akan buat satu jumlah nombor jika nombor itu adalah genap. Apa maksudnya? Contoh kita ada input 1, 2, 3, 6. Kita akan tengok kalau nombor ni genap atau tidak, sebab kita nak tengok even. 1 bukannya genap, 2 adalah genap. So kita akan pegang nombor 2. Kita tengok seterusnya 3 adalah genap? Tidak. Adakah 6 genap? Ya, 6 adalah nombor yang genap. So kita akan buat 2 tambah 6 dapat 8. Oops, sepatutnya bunyi 8. Okay, 8, saya dah betulkan. Okay, so itu saja kita punya function, sangat mudah. So kalau kita akan kumpulkan semua nombor yang genap dan tambah-tambahkan, mendapatkan total dia, which is in this case untuk list 1, 2, 3, 6 adalah 2 dan 6 sahaja, tambah dapat 8. Okay. So, kalau macam ni contoh yang ni pula, yang kedua ni, 3 bukan genap, 5 bukan genap, 6 adalah genap, 7 bukan genap, 8 adalah genap. So 6 tambah 8 adalah 14. Macam itulah contoh. So untuk function ni saya akan berikan anda 2 test cases. Test cases ni adalah contoh nombor-nombor yang saya akan berikan, list of number yang saya akan berikan, dan saya akan bagi juga jawapan. So kalau bila korang letak function, bila korang letak variable ni, list of number ni dalam list function, dia akan keluarkan jawapan yang telah saya tulis. Contoh untuk list ni kita akan dapat 6, untuk list ni kita akan dapat 104. Okay, kalau ada masalah tak faham, boleh tanya di komen di bawah. Okay, ini untuk function pertama yang kita akan implement ataupun latihan yang pertama. Latihan kedua adalah capitalized words. Okay, so input yang korang akan terima adalah list of words. Contoh input adalah macam ni lah. Okay, kita ada satu senarai perkataan. Perkataan tak kisah apa-apa, tapi yang penting mereka semua adalah huruf kecil. Okay, so apakah yang kita kena implement dalam function ni? Function ni akan tengok jika dalam satu huruf, jika perkataan itu ataupun perkataan itu mengandungi huruf F, M, R atau S. Okay, kalau dia mengandungi F, M, R dan S, kita akan tukarkan dia jadi satu kata nama. Contoh, kita tengok kita ada satu list Wat, Harelo, Sharif, Happy. Abaikan kenapa saya buat Harelo. Kita tahu 2 perkataan ni je yang ada huruf F, M, R dan S, di mana kat sini ada R, yang kat sini ada S dan ada R. Tapi tak kisah, yang penting dia kena ada salah satu daripada 4 ni. So maksudnya kita akan jadikan perkataan ni huruf kata nama. Maksudnya huruf pertama ni adalah huruf yang besar. So kita tengok Harelo, H huruf besar, S huruf besar. Tapi What dengan Happy ni tak ada F, M, R dan S langsung, so dia takkan ada output. Dia takkan ubah perkataan ni. Dia akan kekal sama sebagai huruf kata nama yang bukan besar, bukan kata nama tapi kata yang sama je lah. Yeah, technically, sorry. Okay, senang je. Untuk function ni, saya cadangkan korang guna satu function dinamakan sebagai capitalize. Saya cadangkan korang Google macam mana nak gunakan function capitalize ni, sebab saya takkan terangkan macam nak gunakan internet sebagai anda punya penolong, kerana Google is your best friend. Internet is your best friend. Sorry. So test cases yang saya akan beri adalah ini. So ini adalah test case yang pertama, ini adalah test case yang kedua, dan jawapan dia ada kat atas ni lah. Okay, itu adalah latihan kita yang kedua. Latihan kita yang ketiga yang agak susah, which is
kita akan implement satu function dikenali sebagai combination lock. Okay, kalau korang tak faham apa yang saya terangkan, korang boleh unduh balik video ni untuk cubakan faham untuk kali yang kedua. Alright, so combination lock ni kita akan ada dua input. Okay, maksudnya dia ada dua parameter. Sebab sebelum-sebelum ni, dua function yang pertama, dua latihan yang pertama yang saya terangkan, mereka berdua hanya ada satu input. Yang ni ada dua input. Okay, basically the idea of combination lock adalah kita ingin mengira berapa langkah yang diperlukan ataupun berapa putaran yang diperlukan untuk kita daripada permulaan ke akhir. Contoh, kita ada lock yang bernombor, and lock yang bernombor tu ada 5 disk tu. Okay, gambar ni ada 3, tapi kita buat 5 lah sebab nak banyak kan. So ini permulaan dia. Ini macam mula-mula kita dapat. So dia punya, kita nak pusingkan lock tu ke n. Maksudnya kita nak ubah 1, 2, 3, 4, 5 ni jadi 2, 3, 4, 7, 6. Itu maksud dia daripada start ke n. So kita ni berapa banyak putaran yang kita perlukan untuk ke n. So sebagai contoh, kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Ini permulaan kita. And kita adalah 2, 3, 4, 7 dan 6. Okay, so macam mana kita nak kira putaran? Okay, 1 ke 2 kita tahu 1 je putaran perlukan. Okay, 2, 3, 1, 3 ke 4 pun 1. Tapi 4 ke 7 dia ada beberapa putaran. Kerana dia 4 ke 5, 5 ke 6, 6 ke 7. Yang kat sini kita tahu dia ada 3 putaran. Okay, 5 ke 6 hanya ada 1 putaran. Sebenarnya ni 1, 2, 3 campur 3, 6 tambah 1 tambah 7. So total putaran yang diperlukan untuk dapatkan daripada start ke n adalah 7. Okay, mungkin nampak senang, tapi anda kena ingat, kita nak cari langkah-langkah yang paling sikit untuk daripada start ke n. Maksudnya, contoh kita ada 1 ke 9. Takkan kita nak daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita boleh ke belakang. Maksudnya 1, 0, 9. Itu macam cases-cases yang kau kena fikirkan lah, yang kena try untuk buat benda ni semua. Okay, so ini adalah function dia. So ini adalah test cases dia. So kita ada dua test cases, di mana untuk yang pertama adalah 7 dan yang kedua adalah 6. Okay, so ini adalah test cases untuk function combination lock. Kalau tak faham, tengok balik video ni, tengok balik this clip. Kalau tak faham juga boleh tanya soalan, jangan malu. Dan sekarang, the next bahagian is saya akan terangkan macam mana kita nak lakukan latihan-latihan ni. So saya buatkan lagi satu function, tapi yang function ni saya akan tunjukkan cara nak buat lah. So function ni sangat senang. Apa yang kita buat adalah menambahkan nombor 2, add 2 to every number. Input yang kita akan dapat adalah list of integers. Contoh input adalah hampir sama dengan function yang pertama, which is even sum, tapi kita akan tambah 2 pada setiap nombor, menambahkan 2 pada setiap nombor. Contoh kita ada input 1, 2, 3, 6. Saya akan tambah 2 pada setiap nombor. Maksudnya 1 tambah 2, 3, 2 tambah 2, 4, 3 tambah 2, 5, 6 tambah 2 adalah 8. Okay, senang. Okay, so kita ada function. Sekarang kita ada test cases. So saya akan tunjukkan korang cara nak buat function ni dan juga macam mana kita nak gunakan test cases ni. Kita boleh mulakan dengan menggunakan replicate. Okay, so sekarang ni kita ingin mengimplementkan function add2. So kita define add2 dengan parameter, dengan satu parameter is list of number. Kita boleh namakan apa-apa, so saya letak nama sebagai nums. Okay, so sebabkan kita tahu kita punya input adalah nums, so kita tahu ia akan jadi it's a list of numbers. So saya boleh buat for loop kat sini, for num in nums, sebab dia singular. Kita akan buat num sama dengan num plus 2. Okay, sebab kita nak tambah setiap satu. So sekarang dah habis, kita nak return. Sekarang kita just return nums balik, sebab output kita adalah list of numbers. So sekarang ni kita dah habis implementkan benda ni. So sekarang kita nak importkan test cases. Nak importkan senang je. Korang just pergi ke slide tu semula and just copy benda ni, so korang akan copy benda ni ke sini balik and kita paste. Okay, so sekarang kita dah ada 6 semua ni, and cara nak guna is kita kena add to
And kita kena masukkan variable kita, which is kita try yang pertama, which is nums1. Okay, so kita akan run. Tak keluar apa-apa sebab kita kena print, jangan lupa. So kita salutkan ni semua dalam print punya function. And kalau kita run, okay, okay, baiklah. So kita akan implementkan. So sekarang kita kat replete, sekarang kita akan implementkan function add2. So kita define dulu add2, and then kita kena ada parameter, which is list of numbers. Kita boleh namakan apa-apa je, tak kisah. Tapi in this case saya namakan sebagai nums. So sekarang kita kena loopkan dalam list of number. So kita tahu input kita adalah list of numbers. So untuk x in range, okay, saya buat range which is length of nums. Length of num ni kita nak tahu berapa panjang nums, and range ni, so function range ni dia akan buat list berdasarkan berapa panjang list data kita. Contoh kita tahu yang length ni adalah ada 4 nombor, sebenarnya length nums equals to 4, so range 4. Itu contoh dia lah. Anyway, so kita nak buat setiap nombor tu nums x sama dengan nums x tambah dengan 2. Okay, kita akan tambah setiap satu tu dengan 2, and kita akan return. Lepas kita dah tambah 2 pada setiap nombor, kita akan return nums dah. Okay, so sekarang dah settle. Apa yang kita nak buat adalah kita copy test cases tu. So kita pergi ke sana, balik kepada slide kita, kita copy test cases ni, copy, lepas tu kita just letak sini. Okay, sekarang kita dah ada benda tu. Sekarang kita dah ada benda ni. So sekarang kita nak buat, kita nak applykan variable yang kita dah ada ni, test cases ni dalam function ni lah. So kita buat add tu untuk call function kita, dan kita cuba letak the first test cases, which is this one. Kita run. Okay, tak ada apa-apa sebab kita bukan lupa lah, kita kena salutkan dalam print function supaya dia printkan kita punya return value kita. Alright, so nampak 3, 4, 5, 7. So kita comparekan dengan jawapan dia, which is num1 equals to 3, 4, 5, 7. Itu saja, mudah saja. Yang ni sama juga, nums tu kita just tukar nombor ni sebab saya dah memudahkan anda semua. Tu run, dan kita akan dapat 3, 5, 6 dan 7, 9. Alright, settle. So itu saja untuk video kali ini. Ada apa-apa masalah dalam membuat latihan ni, boleh tanya di bawah. Saya memang berharap-harap sangat korang try buat sebaik mungkin soalan-soalan ni, kerana ia mampu membantu anda untuk memantapkan lagi korang punya kefahaman dalam programming. And sebab programming ni sebenarnya banyak lebih kepada uji kaji sendiri, kerana ia topik yang sangat besar, and saya pun tak boleh nak cover semua benda. So korang kalau tak faham benda, boleh search kat internet. Google is your best friend, percayalah. Banyak perkara yang saya jumpa pun, ataupun kalau saya ada masalah ataupun benda yang saya tersekat, saya akan cari kat internet dulu. Baiklah, kita akan jumpa di video seterusnya, di mana saya akan bagikan anda jawapan dan kita akan go through pada setiap soalan 3 latihan itulah. Baik, itu saja daripada saya. Kalau apa-apa masalah, komen di bawah. Jangan lupa like video ini, subscribe channel saya, dan jumpa anda di video yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye bye.